Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bertemu kita sekali lagi dalam tutorial menjawab soalan buku teks untuk matematik tahun 6. Pada hari ini, kita akan sama-sama menjawab soalan uji diri. Jadi, murid-murid boleh rujuk buku teks muka surat 139. Kita akan sama-sama menjawab soalan 1 hingga 3. Soalan 1 yang berikut ialah beberapa keping kad nombor. Baiklah, kad nombor ni ialah 13, 9, 7, 35, 43 dan 81. Jadi kita lihat kepada soalan, iaitu soalan A, senaraikan semua A nombor perdana manakala B nombor gubahan. Jadi, untuk menjawab soalan ini, kita lihat dahulu apa yang dikatakan nombor perdana dan juga nombor, kita katakan nombor gubahan. Okay? Yang pertama, nombor perdana ada beberapa ciri penting untuk kita jawab soal nombor perdana, iaitu nombor perdana ialah, yang pertama dia mesti lebih besar dari 1. Okey, maksudnya dia mesti mula pada 2 lah. Okey, kemudian boleh dibahagi dengan 1. Boleh dibahagi dengan 1. Kemudian dan yang kedua, boleh dibahagi dengan diri sendiri. Okey, maksudnya nombor itu sendiri. Okey. Jadi, itu sahaja ciri-ciri dalam nombor perdana. Kemudian, ada satu juga maklumat yang boleh dikatakan penting, iaitu tiada dalam mana-mana sifir. Okey. Mana sifir. Okey. Jadi, itu ciri-ciri nombor perdana. Selain daripada itu, itu kita panggil sebagai nombor gubahan. Okey. Okey, mari kita lihat kepada yang pertama, iaitu kita tulis dulu A dan B, iaitu nombor perdana dan juga nombor gubahan. Okey, A nombor perdana. Okey, ni A. Manakala B nombor gubahan. Lihat dulu nombor yang pertama, iaitu 13. Okey, so cikgu senaraikan dekat sebelah ni. Okey, okay, contohnya 13. Pertama sekali kita kena tahu dia nombor perdana atau tidak. Senang saja. Pertama, dia boleh bahagikan dengan 1. Kemudian dia boleh bahagikan dengan 13 sendiri. Okey, jadi bila dia ada dua ciri ini, kita panggil sebagai nombor perdana. Dia tak ada dalam sifir mana-mana. Mana-mana sifir dia tak ada. Jadi 13 ini kita boleh nyatakan sebagai nombor perdana. Okey, seterusnya 9. Jadi 9 ni kita bahagikan dengan 1. Maksudnya dia ada dalam sifir 1. Kemudian dia boleh dibahagikan dengan 9 sendiri. Namun demikian, nombor 9 ni dia ada dalam sifir 3, iaitu dia boleh dibahagikan dengan 3. Jadi oleh kerana ada 3 ciri, kita namakan sebagai nombor gubahan. Ok, cikgu tulis bawah, takut tak muat. So, jadi 9 ini nombor gubahan. Okay, manakala 13 ialah nombor perdana. Koma, Okay, seterusnya 7. Okay, 7. Okay, boleh dibahagikan dengan 1. 7 boleh dibahagikan dengan dirinya sendiri. Dan 7 tak ada dalam mana-mana sifir. Jadi, ia kita namakan sebagai nombor perdana. Okay, jadi 7 nombor perdana. 35 pula. Okay, sekarang kita
tulis ciri-ciri untuk 35. Pertama sekali, boleh dibahagikan dengan 1, boleh dibahagikan dengan dirinya sendiri. Kemudian kalau kita hafal sifir 5, dia ada dalam sifir 5, maksudnya dia boleh dibahagikan dengan 5. Okey. Dan jawapan dia 7. Dan secara tidak langsung dia boleh dibahagikan dengan 7 sendiri. Jadi oleh kerana ada 4 ciri-ciri ini, jadi ini kita panggil sebagai nombor gubahan. Jadi kita tulis 35 sebagai nombor gubahan. Okey, kita dah selesaikan 1, 2, 3, 4. Okay, kemudian 43. Jadi kita tulis 43. Macam biasa kita bahagikan dengan 1 dan juga bahagikan dengan dirinya sendiri. Kemudian dia tidak ada dalam mana-mana sifir oleh kerana ada 2 sahaja ciri. Jadi kita namakan sebagai nombor perdana. Dan yang terakhir, 81. Kalau siapa hafal sifir, mesti dia boleh buat. Okey, okay, contohnya sekarang 81. Macam biasa kita bahagikan dengan petaraf 1 dan juga nombor itu sendiri, iaitu 81. Dan kalau kita hafal sifir 9, dia ada dalam sifir 9, dia boleh dibahagikan dengan 9. Jadi ada 3 ciri. Bila ada 3 ciri, kita namakan sebagai nombor gubahan. So, inilah dia jawapan untuk soalan 1 A dan juga B. Okay. Jadi setiap nombor ini kita perlu lihat satu persatu. Okay. Baru kita boleh tentukan jawapan dia ataupun kelas mana nombor itu. Sama ada nombor perdana atau nombor gubahan. Kita teruskan dengan soalan seterusnya, soalan 2. Yang berikut ialah 3 kad nombor R, S dan T. Jadi ini nombor dia, iaitu 0.18 juta untuk R. Untuk S, 1/8 juta, manakala T ialah 80,000. Baiklah, kita tengok soalan. Kad yang manakah yang mempunyai nilai yang paling besar? Jadi kata kuncinya yang paling besar. Jadi kita perlu buat perbandingan. Namun demikian, kita tengok sini, R ini sejenis perpuluhan juta, sebutan perpuluhan juta. Manakala S ialah kita panggil sebutan pecahan juta. Manakala T sebutan nombor bulat, iaitu 80,000. Jadi kita tak boleh nak bandingkan semua nombor ini sebab dia mempunyai jenis yang berbeza. Jadi cara dia, kita perlu tukarkan kepada nombor bulat. Okey, yang pertama sifar perpuluhan 1/8 juta. Okey, maksudnya sifar perpuluhan 1/8 juta kita perlu tukarkan kepada nombor bulat. Okey, jadi cara dia ialah kita tulis dulu sifar perpuluhan 1/8 juta. Ini ialah dalam perpuluhan. Kalau nombor itu dalam perpuluhan, kita letak nilai tempat. Okey, secara dia kita letak yang di hujung ni juta, kemudian 100,000, kemudian 10,000. Okay, jadi kita sebut nombor ini sifar juta, maksudnya juta tak ada, 100,000, dan ini ialah 80,000. Ini bermakna satu ini cikgu cakap tadi 100,000, jadi kita tulis 100 kemudian 80,000. Jadi inilah dia nombor sebutan dalam kita panggil dalam nombor bulat. So ini ialah S. Okay. So S sama dengan 180,000. Okay, manakala R ialah 180,000. Okay, manakala S, kita tengok sini 1/8 juta. Jadi 1/8 juta ni kalau kita hafal dalam pecahan juta, dia ialah 125,000. Okay, itu cara hafal lah. Okay, kalau cara tidak hafal, nombor itu atau pecahan itu kita perlu darabkan dengan 1 juta. Okay, sebenarnya perpuluhan juta ni pun kena darab 1 juta. Cara satu lagi. Okay, so bila kita macam ni, kita permudahkan.
8 dengan 100 ni kita dapat ni 1, sisi 8, ini 100 ni ialah 125, 1000 eh, 1000 ni ialah 125. Okey, jadi kita potong sifar ni terus. Okey, ini bermakna 1/8 juta ialah, kita tulis ni S sama dengan 125,000. Okay. Manakala T tidak perlu kita tukar kerana dia sudah sedia ada, iaitu dalam nombor bulan, iaitu 80,000. Jadi untuk menjawab soalan A, kad manakah yang paling besar? Jadi kad yang paling besar ialah 180,000, iaitu R. Jadi kita boleh tulis jawapan ni dalam perkataan. Kita tulis tu kad paling besar, kita buat sama dengan R. Okay. Kad R yang paling besar kerana nilainya ialah 180,000. Okay, kita teruskan dengan soalan seterusnya, soalan B. Hitung beza, jadi kata kunci kat sini ialah beza antara nilai yang paling besar dengan nilai yang paling kecil. Okay. Jadi bila ditanya tentang beza, beza itu merujuk kepada operasi tolak. Ini bermakna yang paling besar ialah 180,000, yang paling kecil ialah 80,000, maka kita akan tolakkan 180,000 dengan 80,000. Dan kita gariskan. Okay, so kita tolakkan sifar, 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 8 tolak 8 sifar, 1 kekal, maka nilainya ialah 100,000. Jadi inilah dia jawapan untuk soalan B dan juga soalan A untuk soalan 2. Kita teruskan dengan soalan seterusnya, soalan 3. Selesaikan A, 5 1/3 bahagi 4. Jadi langkah pertama untuk menjawab soalan ini ialah pecahan bahagi pecahan. Iaitu yang pertama kita perlu jadikan kedua-dua nilai ini kepada pecahan. Yang pertama ini nombor bercampur dan yang kedua ini nombor bulat. Jadi kalau nombor bulat mudah, iaitu kita perkan dengan 1. Kemudian kalau nombor bercampur, kita kena jadi pecahan, iaitu pecahan tak wajar dengan kita darab. Kemudian kita tambahkan. Okey, kita tambahkan nilai itu. Okey. Jadi kita tulis soalan ni, soalan A. 5, kita kali 5 dapat 25. 25 tambah 1 dapat 26. Jadi kita tulis dulu 26 per 5. Okey, per 5. Kemudian kita bahagikan dengan 4 per 1. Kita perlu jadikan pecahan dibahagi pecahan. Okay, langkah kedua, kita perlu tukar simbol bahagi kepada darab. Okay, bila kita tukar kepada darab, secara automatik nombor sebelah ni juga kita tukar tempat, yang mana yang atas akan turun bawah, yang bawah akan naik atas. Okay, nombor depan kita salin semula. Okay. Jadi kita tulis nombor ni iaitu 26 per 5. 26 per 5 kita akan darabkan dengan 1 per 4. Okay, kenapa? Ni tadi cikgu dah cakap kita tukar kedudukan. Okey. Okay, seterusnya kita boleh darab. Namun demikian, kita lihat kat sini. Kita silangkan 5 dengan 1 tak boleh mudah. 26 dengan 4 boleh dipermudahkan, iaitu dalam sifir 2, iaitu 4 ini ialah 2 kali 2, 26 ini pula ialah 13 kali 2, 26 eh. Okay, jadi seterusnya kita darabkan atas dengan atas, bawah dengan bawah. Iaitu 13, kita darab 1 dapat jawapan dia 13.
5 darab 2 kita dapat 10. Jadi jawapan dia kita dapat 13/10. Okey. Tapi ini kita namakan sebagai pecahan tidak wajar. Maka kita perlu tukarkan kepada nombor bercampur. Iaitu kaedahnya ialah kita bahagikan 13 dengan 10. Okey. So kita buat 13 bahagi 10. Jadi sifir 10. Berapa kali 10? 13. Iaitu 1. Kita tulis 10. Kita tolakkan dapat 3. Jadi jawapan ni ialah 1. Kemudian kita buat 3 per 10. Okey. Manakala jawapannya, cikgu tulis balik. 1, 3 per 10. Jadi inilah dia jawapan untuk soalan A. Kita teruskan dengan soalan kedua atau soalan B. Okay, soalan B ada ruang kosong di depan. Berapa bahagi 2/5 bersamaan 16? Jadi ini berkaitan dengan nilai yang tidak kita ketahui ataupun anu. Okay? Jadi kalau soalan-soalan macam ni, kita cuba berbalik kepada contoh yang mudah. Contohnya ialah cikgu ambil 12 bahagi 2. Okay, kita tahu jawapan dia ialah 6. Okay? 12 bagi 2 dapat 6. Tak, cikgu alih sikit. Okay. So, jadi 12 bagi 2, 6. Okay, sekarang, cuba kita kotakkan nombor ke depan. Kita bagi contoh lain. Kita kotakkan yang mana nilai dia kita tak tahu. Jadi, maksudnya berapa bahagi 2 dapat 6? Jawapan dia ialah kita tak tahu. Jadi, cara dia ialah macam mana kita nak buat. Kita buat operasi songsangan. 6, kita darab 2, dapat jawapan 12. Itu operasi songsangan dia. Okey? Jadi, untuk soalan ini, soalan B, apa yang kita perlu buat? Kita buat 16, kita akan darab dengan 2/5. Okey? So, kita tulis ni 16 darab 2/5. Okay, jadi oleh kerana 16 dengan 5 tak boleh dipermudahkan, maka kita akan darabkan 16 dengan 2, 5 ni kita akan darabkan dengan 1. Okay? Sebab kita jadikan 16 ini kepada pecahan 16/1. Jadi 16 kali 2 kita dapat 32. Jadi kita tulis ni 32. 1 kali 5, 5. Jadi jawapan dia ialah 32/5. Maka ini seperti soalan A tadi, iaitu pecahan tidak wajar. Maka kita perlu bahagikan 32 dengan 5. Okay? Jadi kita buat 5, 32 bahagi 5. So sifir 5, berapa kali 5 dapat 32? Kita dapat 6. Jadi 6 kali 5 kita dapat 30. Kita tolakkan dapat 2, tolak sifar 2. Maka kita dapat kat sini 6, 2/5. Okey, jadi jawapannya yang terakhir ialah 6/2/5. 6/2/5. Jadi itulah dia jawapan untuk soalan B. Maka dengan itu, tamatlah sudah latihan kita pada hari ini untuk soalan uji diri bagi muka surat 139 untuk nombor 1 hingga 3. Yang baik itu daripada Allah SWT, manakala yang tak baik itu adalah daripada kelemahan dan juga kekurangan cikgu sendiri, dan cikgu minta maaf. Jadi sekian daripada cikgu, terima kasih dan jumpa lagi.